Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini kita akan masuk uh, subtopik 3.4 proses penyerapan, pengangkutan, hasil pencernaan dan penyatinjaan. Okey, proses penyerapan hasil pencernaan ini berlaku di dalam usus kecil. Ini kita punya gambaran usus. So, usus kita berbentuk tubul yang sangat panjang. So, dinding dia mempunyai lipatan-lipatan yang mana kita ada unjuran yang dinamakan villus. Okay, villus ni pula pada hujung selnya kita ada microvillus. Di dalam villus kita ada jaringan kapilari darah dan juga lakteal. Ini adalah lakteal. Okay. Yang biru dan merah ni adalah jaringan kapilari darah. Okey, makanan yang sudah dicerna oleh enzim akan berada di kawasan ini seperti glukosa, asid amino, asid lemak dan gliserol. Maka makanan ini akan diserap masuk ke dalam villus. Okey, dia akan diserap masuk ke dalam villus. Villus yang terdapat dalam dinding kecil. Okey, dinding usus kecil. So makanan akan diserap masuk dalam kapilari darah dan dibawa ke sel badan untuk proses asimilasi berlaku. Okey, proses penyerapan hasil pencernaan ini diserap pada struktur villus yang terdapat dalam usus kecil. Okey. Nutrien yang diserap adalah glukosa. Glukosa adalah hasil pencernaan karbohidrat. Asid amino adalah hasil pencernaan protein, asid lemak dan gliserol adalah hasil pencernaan lipid atau lemak. So, villus ni apa? Dia merupakan unjuran halus dan dia dapat meningkatkan luas permukaan untuk proses penyerapan makanan tercerna. Sebab dia mempunyai struktur yang unjuran begini, so luas permukaan akan bertambah untuk proses pencernaan. Proses penyerapan. Okey, villus pada usus kecil dia kaya dengan salur darah supaya memudahkan proses pengangkutan nutrien ke seluruh badan. Permukaan dindingnya berlipat-lipat supaya luas permukaan bertambah, meningkatkan kadar penyerapan. Okay, penyerapan nutrien masuk ke dalam kapilari darah. Dindingnya sangat nipis iaitu setebal satu sel supaya mudah proses penyerapan tu, cepat. Okey. Proses penyerapan berlaku dalam usus kecil dapat ditunjukkan seperti dalam animasi ini. Okey, nampak Yang bulat-bulat warna hijau kuning tu adalah semua molekul-molekul makanan tercerna. So dia akan meresap masuk dalam merentas villus yang setebal satu sel ni. Lepas tu hujungnya je pun ada microvillus. Masuk ke dalam kapilari, ada yang masuk ke dalam lakteal. Okey. Pengangkutan makanan ini, pengangkutan hasil pencernaan ini akan diangkut ke sel badan untuk mengalami proses asimilasi. Okey. Proses asimilasi itu apa? Ia adalah proses bagaimana badan mengagihkan hasil pencernaan seperti glukosa, semua itu ke seluruh sel badan. Sel badan mana yang memerlukan banyak glukosa? Sel badan mana yang kurang memerlukan glukosa? Itu adalah proses asimilasi. Okey. Kita akan buat ujian ini, penyerapan glukosa melalui tube whisking. Nanti kita akan buat di sekolah.
So tadi penyerapan makanan tercerna. So apa yang berlaku pula pada makanan yang tidak cerna, yang tidak diserap masuk ke dalam kapilari darah. Makanan ini yang tidak tercerna ni seperti serat, sisa rembesan, sel-sel mati dan juga air, dia akan bergerak ke usus besar. Di usus besar, air dan garam mineral akan diserap semula masuk ke dalam kapilari darah. So hasil akhir tu akan bergerak ke rektum. Rektum akan simpan tinja itu sebelum disingkirkan. Okay, fungsi usus besar, makanan tidak cerna tadi, okay, akan masuk ke usus besar. Di usus besar, daripada makanan tidak cerna tu, air akan keluar. Air akan diserap semula masuk ke dalam kapilari darah. Supaya hasil yang tinggal ni, sebab itulah tinja dalam bentuk separa pepejan. Okay, so rektum, fungsi rektum ni nak menyimpan tinja sementara. Okay, makanan yang dicerna masuk ke dalam kapilari darah, makanan tidak tercerna akan memasuki usus besar. Sepanjang dia travel usus besar, nampak anak panah merah ni? Ini menunjukkan air diserap semula keluar daripada tinja tersebut. Sebab itulah tinja dalam keadaan separa pepejan disimpan di dalam rektum sebelum dikeluarkan melalui anus. Okay. Apa fungsi dubur? Untuk menjalankan proses penyah tinjaan. Okey. Gambaran dalam buku kamu, usus besar, air akan diserap semula ke dalam darah. Tinja akan menjadi separa pepejan. Tinja akan disimpan di dalam rektum sebelum keluar melalui proses penyah tinjaan. So kita ada kapilari darah tahu sepanjang usus besar. So air akan diserap semula masuk ke dalam salur darah. Itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum.